an investment 5,000 in a bank that pay interest rate of 8% compounded quarterly for 4 years. Okay. Without making any withdrawal, he invests 500 at the end of every 3 months for 3 years. Find the amount of money and the interest he received in 7 years. Okay. Let's draw some timeline. What? Investment of 5,000. How many times this 5,000 is made? 5,000 ni how many times? Once. Sekali je dia buat 5,000 ni. Sekali je. Bukan banyak-banyak kali. Okay. 5,000 in a bank. Investment 5,000 in a bank that pay interest rate. Interest rate J. J kita 8%, 0.08. Compounded quarterly, M kita 4. Okay, for 4 years. 4 tahun. Okay, selama 4 tahun. Okay. Lepas tu, dia kata, without making any withdrawal, he invest 500 okay. Without making any withdrawals, maknanya 5,000 ni dia tak buat keluar pun. Dia tak buat keluar. Tapi dia kata dia invest lagi 500 at the end of every 3 months. Apa maksud dia at the end of every 3 months? 500 at the end of every 3 months. 500 at the end of every 3 months. What is that? Setiap 3 bulan tu 500 itu adalah bayaran bersiri, a serial payment. Sebab 3 months 500. Every 3 months? Selama berapa tahun? Selama 3 tahun. Okey, selama 3 tahun. Okey. 500. Okey. Oops. 500. Dia buat 500. 500. That is what? What kind of annuity is that? Yang dia buat selama 3 tahun. What type of annuity is that? Annuity apakah itu? What type of annuity? Ada 2 je annuity. Future dengan present. Nilai masa kini, nilai masa depan. 500 tu nak dapat bila? In the future dapat. Okay, so this is future value annuity. Okay, so this is future value annuity. Okay. Future value annuity SN. Selama berapa tahun? 3 tahun. N dia berapa? 7 darab 3. 21. Okey. Lupa dah dekat 5,000 ni. 5,000 tu bukan berhenti dekat tahun keempat saja. Boleh tarik sampai tahun ke-7. Kenapa kita boleh tarik sampai tahun ke-7? Sebab dia kata dia tak bawa keluar. Tak bawa keluar. So, T kita 7, N kita berapa? 28. Okey, dapat satu future value juga. Okey, tapi compound. N dia mana? N yang mana tah? Oh, 3 dan 4. Oh, sorry. 21. Kenapa? 2. Jauh betul. 12. Sorry. Okay. And dia 12. Okay. So, tambah 2 tu boleh cari amount of money and the interest he receive in 7 years. Okay. Okay ke tak tu? Okay. First is compound. Right? First is compound. S equals to P1 plus I power N. Okay. Our P is 5,000. 1 plus I 0.08 divided by 4 28. Nak buat sekali agung pun boleh sebenarnya. Okay. 5,000 1 plus 0.02 lah. Okay. Power 28. That is RM berapa? 8705.12. Okay. Apa satu lagi tu? Future value annuity. Okay, future value annuity formula dia apa? 1 plus I power N. Yang ni tak ada negatif dia punya power. Tolak 1.
bahagi dengan I. Okey. R kita tadi berapa? 500, 400. 500. 500. Okey. 1 plus I. 0.08 divided by 4. And is how much just now? 12. Okey. Minus 1. Divide with 0.08 divided by 4. Okey. Dapat berapa? Lah. 500. 1.02 kuasa 12 tolak 1 bagi 0.02. RM berapa? 6706.04. Okey. Total amount tambah 2 tu. Okey. 8705.12 tambah 6706.04. Dapat berapakah? Point berapa dah? RM berapa? Satu 11.16. Macam mana nak cari interest? Satu soalan lagi tu. Find the amount of money satu. Okay. This much. Satu lagi soalan tu. Jangan lupa. Interest he received in 7 years. Macam mana nak cari interest? Untuk yang mana? Which one? Total yang mana satu? Ada dua total kat sini ni. Ada dua amount of money ni kat sini ni. Nak cari yang mana dulu? Interest mana dulu? Which interest you like to find first? S tolak dengan P ni untuk compound. Okay. Kita kan ada dua kat situ. Satu compound. Amount. Satu lagi future value annuity. Macam mana nak cari interest untuk compound amount? S tolak dengan P. Macam mana nak cari interest untuk future value annuity? RN tolak S. RN tolak S. Terbalik. Terbalik. Interest untuk apa dah tadi? Interest untuk compound amount. S tolak dengan P. Kan? S tolak dengan P. S dia berapa dah tadi? Mana? 87. 8705.12 tambah tolak dengan P berapa ribu? 5,000. Tambah dengan ini untuk compound amount. Tambah dengan SN tolak RN. Okay. SN berapa dah tadi? 6706.04 tolak dengan R. R berapa? 500. 500 darab dengan N. N kita 12. Okay. 8705.12 tolak 5,000 tambah dengan 6706.04 tolak 500 darab 12. Nanti dapat RM berapa? 15 pula.
4411.16. Ada cara lain tak nak cari interest? SN kita tadi tolak dengan apa? Kira asing ke? Tak. Kira asing pun. Mana ni? Belakang. Salah yang ni. Semua S. Semua S maksud dia. Mana tak S tadi? Total amount tadi. Total amount semua ni tolak dengan bayar tiap-tiap bulan dengan principal. Boleh juga macam tu. Can also resize sikit. Nak buat macam ni boleh juga. This is another way. Nak cari interest. Semua sekali tadi berapa? 154116. Tolak dengan principal 5,000 tambah dengan apa? RN tadi berapa? R tiap-tiap bulan bayar 400 ke 500? 5 darab dengan 12. Dapat jugalah RM 4411.16. Very good. Nasib dan good job. Awak buka lampu. Alright.